Kepentingan rakyat menjadi agenda utama. Justeru Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Mat Nur berkata agensi kerajaan atau badan berkanun seharusnya berpegang kepada matlamat asal penubuhannya dan tidak dikaitkan dengan politik. Beliau yang ditemui media selepas mengadakan lawatan kerja ke Lembaga Kemajuan Wilayah Kedah Kedah memberi contoh agensi itu yang terus menyumbang kepada pembangunan luar bandar negeri sejak 39 tahun penubuhannya. 1.87 bilion telah dibelanjakan oleh Kedah melalui peruntukan kerajaan, melalui peruntukan pinjaman daripada Asia Development Bank 205 juta pada tahun 86. Untuk membangunkan kampung-kampung bandar-bandar kecil di negeri Kedah. Saya sangat berbesar hati untuk merakamkan terima kasih kepada Kedah yang telah memainkan peranan yang besar. Kedah ditubuhkan 249 Akta Lembaga Kemajuan Wilayah Kedah 1981 dengan tujuan membantu mempercepatkan pembangunan sosioekonomi di kawasan operasi Kedah. Ia meliputi keluasan 8,564 km persegi iaitu 9.2% daripada keseluruhan Kedah. Antara kejayaannya, Kolej Kedah diiktiraf sebagai pusat bertauliah oleh beberapa badan antaranya oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran Kebangsaan dan Pusat Peperiksaan oleh Suruhanjaya Tenaga.